Bergson da Silva calon naturalisasi yang berbaloi. Penyerang pasukan JDT, Bergson da Silva sudah tidak dinafikan lagi ketajaman menjaringkan apabila sudah meledak 39 gol musim ini. Rata-rata peminat meluahkan beliau adalah calon yang sesuai dinaturalisasikan oleh FAM berbanding projek naturalisasi tahun lalu iaitu Guillaume de Paula yang dilihatlah projek yang gagal. Nama Guillaume de Paula juga tiada dalam senarai pemain yang dibawa Kim Pan-gon ke Piala Kings pada September ini. Bergson menyatakan beliau amat suka Malaysia dan penyokong JDT suka memberi sokongan kepada beliau dan rakan-rakan apabila di atas padang. Apabila ditanyakan hasrat ingin dinaturalisasikan beliau, beliau tidak tahu menahu tentang perkara tersebut dan jika ingin melakukan perkara tersebut, beliau memerlukan tempoh lagi 3 tahun untuk melengkapkan 5 tahun beraksi di Liga Malaysia. Adakah berbaloi selepas 3 tahun, usia Bergson sudah mencecah 34 tahun ketika itu. Ramai juga mempertikaikan isu naturalisasi di tab baru-baru ini, adakah relevan menaturalisasikan pemain yang sudah berusia? Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.